Mizzy Mari. Assalamualaikum guys. I know it's been a while. Dah beberapa hari aku tak post. It's been almost like a week aku tak post. I'm sorry. Thank you kepada yang mana DM me on Instagram saying, "Hey, bila nak keluar post baru? Bila nak keluar video baru?" I'm sorry. Welcome back to my channel, to another video. Okay, aku minta maaf. First thing first, I am really sorry that I tak post banyak hari. It's because I've been busy with my work and I got some things to do. But sekarang I ada kat sini, so janganlah marah, okay? Your brother have to make a living. YouTube doesn't pay me enough to making this thing is full time for me. So aku minta maaf. I have to settle yang mana penting, kan? So hari ni, back to the Instagram yang aku buat dulu. Aku ada buat poll dekat my Instagram asking you what kind of video yang korang nak tengok. Maybe you love you lose challenge ke, another reaction video ke, you know, something like that. But so bila aku buat poll tu, around 2 or 3 hours after that, people keep saying, "Oh okay, just do you love you lose challenge." Aku ni tak tahulah sempat gelak ke tak, kan. Tapi I'm not sure. Eh, ada jerawat lah. Lantak lah. So macam tu. Sorry, my friend just DM me Steam message. So basically hari ni kita akan buat this new video. Tak pernah buat lagi. So let's get to it. You love you lose challenge. Let's go. Sorry lah mak, tadi jalan penuh macam ni lah, penuh. Sakit lah bro. Tak apa. Weh, pinjam beg nak letak power bank. Eh, beg aku penuh lah macam ni lah, penuh dia. Penuh lah beg ni. Kau tahu ada apa dia, ada dosa aku Maggi semua. Dosa aku? Ya, ni lah. Dad, punya isi putih belum? Eh, nak pergi ke SCC Rift tu, tipu lah tak isi penuh dah full tank macam ni lah. Full tank! Eh, kelepak ke SCC Rift macam ni lah, penuh lah. Nak beli apa? Jujur dah ke biasa? Tadi yang penuh ramai tadi. Petang ramai orang beli ya tadi tu, semua datang satu family datang penuh. Ke sekolah sudah komplit ke jarum. Halo! Eh, kita nak pergi makan ni, kedai tu penuh. Nak pergi makan? Macam ni lah kedai dia. Ha? Depan belakang macam ni penuh. Bukan main penuh lagi. Kari ayam, biryani semua. Eh, kau baca buku apa tu? Dah tahu botak tu, tutuplah kepala. Sakit mata pula. Eh, hey, awaknya cepatlah siap. Kita dah lambat dah ni. Kita ada meeting ni. Awak nak make up apa lagi? Hey, abang ni, sabarlah kejap. Nak make up pun salah ke? Tak salah sayang kalau nak make up. Tapi kan lebih baik kalau natural beauty. Orang kata apa, semula jadi. Oh, habis selama ni saya make up tak lawa lah. Ha? Ke awak dah ada perempuan lain? Sampai kepentingan saya pun awak pentingkan. Eh, dulu sebelum kahwin tak ada. Tengok dia pakai subang. Oh, dah lepas kahwin ni dah dapat. Besar. Lepas tu nak bising pula eh. Eh, kalau saya tahu perangai awak macam ni dulu, saya pun tak ingin lah nak kahwin dengan awak. Baik awak ceraikan saya. Ceraikan! Ceraikan! So stupid. Eh, kira kalah. Tak apalah. Kalah lah. So creative. Pergi. Aqua. Ish, haus lah pula. Nak ambil air. Takut nanti terpagul. Sekejap je kot. Tak apa, aku ambil je lah air. Moments later. Pas. Sama je. Alamak, nak tekan sini pula.
Kalau aku pergi, takut terlupa lagi. Memang benda ni jadi tu, sumpah. Yelah. Itu kecil. Mana dia ambil phone orang? Macam tu je. Siapa yang beli handphone sebenarnya ni? Hey, ni, tak buat apa-apa kan? Buang sampah semua orang. Oh, mannequin challenge. It's been so old. The camera work is really nice. What the fuck? Apa kyo? Nak keluar? Nak duit? Nak duit? Misal apa aku kembali? That girl is a real. Kena balas balik. Okay, tapi memang macam tu tu. Kalau aku drive dengan my mom pun, it's the same thing. Kita masuk dalam kereta ni, awak tak bagi signal. Kedekut sangat, no, nak bagi signal. Kedekut, kedekut nak pergi mana? Okay, janji tak kedekut. Oh, buat laju, buat laju. Hantar lah sini 80. Ha, ni dah buat laju pun, nak mati, nak mati. Dah cukup dah, malas. Sing lah. Kalau macam tu, timah je lah yang bawa kereta. Senang. Ha, okay, mama bawa. Timah! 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 Aku nak pinjam pen kau boleh tak? Ah, pen? Nah. Terima kasih eh. Eh, man. Aku nak pen aku boleh tak? Memandai. Mana ada aku pinjam pen kau? Ha? Aku pakai pen aku 2 bulan, okay? Ni pen aku, okay? Ha? Kau tengok macam dengan aku, eh? Yo, petani shopping jom. I nak beli kasut lah. What's wrong with this dude? Kau tengok dia punya subang. What's wrong with him? Oh my god! Dah angkat dah. You punya alasan tu daripada dulu sama je. Kenapa you tak jadi macam Hafiz Mahmud je rasa belah? Awak ni baru je niat. Dah dapat GoPro, iPhone 7. Dengan you apa yang dapat? Kenapa terburuk macam ni? Saya milu cacat sebelah. Dah lah, I malas lah nak bercinta dengan laki yang tak peduli macam kau ni. Kita putus. Just be doing what you do. Tanda jodoh kau in dengan Myvin. Dapat anak besar macam Myvin. Pergi taman pun nak naik Myvin. Mandi sama-sama dengan Myvin. Pergi jalan KL pun naik Myvin. Tak ada rumah tinggal je dalam Myvin. Tak ada kawan cuma ada Myvin. Yeah, tak ada itu, tak ada ini. Tapi hati ini cuma ada Myvin. Tak ada rumah, tak ada harta. Yang aku ada Myvin saja. Our Sufi, itulah Myvin. Nogel suami, barang have the Myvin. Bagi signal macam ini. Tak payah bayar because it's free. Fact, satu fact eh,
korang tak tahu yang Lukman Podolski ada satu alternate karakter dia nama Roti. He produce a new song, dia buat lagu and the lagu is quite good. Nanti korang cuba-cubalah check Roti Mas Masa, lagu Masa pun okey. Lagu Pucung pun okey. Cubalah check. Pakcik. Ha. Wow. Wow. Cantik. Saya try dulu. Boleh. Kamu kena wangi Haris. Stir, this is Haris. Fun fact juga, actually Haris ni and the gang from the Stir production, most of them is actually my senior dekat college dulu and they are really nice people. Seriously, they're sangat nice. Wangi je pakcik, wangi. Nak cuba? Eh boleh pakcik. Pakcik. Hai. Wanginya. Sewangi-wangi haruman saya pada hari ini. Wangi lagi cinta saya pada awak. Tengok muka dia. What the hell? Oh my god. Ha, dah kenapa kau ni? Tadi terlambat, kena denda duduk atas lantar. Panas, buntut terbakar. Sekali kulit terbakar. Ha, itulah mak dah kejut dari subuh tadi sampai kau tidur balik. Biar padan tu kau kena denda. Itu je cara nak ajar kau. Seram. Mak! Ya Allah nak. Kenapa ni kau nak? Tak ada cikgu denda, mak. Tapi tu kenapa ni? Kena duduk atas jalan tak. Dah lah panas. Terbakar betul. Sekali kulit terbakar. Aku beli sekolah putih je. Bapaknya. Abahan. Anak kita ni bang. Kena denda duduk atas jalan tak. Dah lah panas. Lelok putih terus jadi hitam. Ini yang buat aku tak puas hati ni. Sekarang ni, abang ikut bapak pergi sekolah. Kita torak-torak kan cikgu balik. Maknya? Bayar dengan kat Facebook. Dalam PIBG kita bayar. Tapi betul lah. This is the fact. Zaman sekarang dengan zaman dulu berbeza. Zaman dulu kalau kita buat salah, kita balik kita bagi tahu dekat mak kita, double punishment. Kalau sekarang kalau buat salah pun, you faham-faham sendiri. You can see from the video kan. So guys, basically untuk hari ni kita sampai situ je kita buat. Maybe kita akan sambung for part 2 ke part 3 ke, kita tak tahu kan. Tapi kalau korang tak suka this kind of video, this kind of concept, this kind of content, korang boleh bagi tahu aku macam mana yang jenis content yang korang suka. Because sebenarnya it's all about korang yang suka, korang yang nak tengok kan. Aku just try to deliver the entertainment yang aku boleh bagi. So apa-apa korang punya suggestion, you can suggest to me, blah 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 and everything kan. So itu je untuk video hari ni. Harap korang suka. And I'm sorry again sebab tak post dah lama. Macam itulah. So jangan lupa subscribe, post the notification bell on. We are so close to hitting the 100 subscribers. Untuk the small giveaway lah, yang kecil-kecil tu je. Okay, lepas tu macam itulah. Kalau korang nak reaction video, nak tu another song ke, boleh recommend, boleh aku dengar, boleh aku react to it. Macam itulah. So thank you for watching. I hope you enjoy the video. So see you next video. Assalamualaikum. Bye.